ibu jualnya bunyi. Lambat mari bombon. Dari pojok. Assalamualaikum, selamat pagi. Ya, ini terkini nih di Petronas Rata Panjang nih. Di Petronas Rata Panjang kebakaran di pom minyak nih. Nah, sebuah kereta kacik terbakar nih. Pihak bomba baru siapa tu bentuk kelumuh tu. Baru berlaku di pom minyak Rata Panjang ni, Petronas, di Petronas Rata Panjang baru berlaku ni. Baru berlaku ni kereta kacik terbakar ni.